Menteri Pendidikan Razi Jidin berkata kementeriannya telah mengarahkan guru supaya mengelakkan daripada membuat live atau siaran langsung di platform media sosial ketika sesi pengajaran dan pembelajaran dalam kelas. Beliau berkata Kementerian Pendidikan akan mengeluarkan satu pemakluman kepada guru mengenai perincian berkaitan live semasa sesi mengajar. Sebelum ini, Persatuan Guru menegur segelintir penjawat awam itu yang membuat rakaman secara langsung di media sosial yang bersifat lebih kepada mempopularkan diri sendiri semasa bertugas. Presiden Kesatuan Perkhidmatan Perguruan Kebangsaan Malaysia, Aminuddin Awang berkata, penggunaan media sosial khususnya untuk membuat siaran langsung semasa waktu bertugas rasmi adalah sesuatu yang salah. Mengulas lanjut, Razi berkata, tindakan merakam sesi pengajaran itu boleh memberi kesan besar kepada pelajar.